Adik sayang mama sangat-sangat. Itulah kata-kata terakhir yang diucapkan juruterbang pesawat yang terhempas, Alyarham Syahrul Kamal Roslan, 42 tahun, dalam perbualan bersama ibunya pada bulan lalu. Sekarang kan media sosial kan? So kita tengok media sosial dulu. Bila kita tengok tu, hati kita dah terdetik yang macam insting kita ni kan, insting kita sebagai seorang isteri kan. So kita tahu dah, walaupun tak ada siapa yang bagi tahu dia ada dalam tu, tapi bila kita tengok jenis kapal terbang tu daripada mana, apa semua, jam berapa, so insting kita tu memang dah ada. Kemudian baru orang lain maklumkan kita lah kan, dia ada dalam tu. Jadi apa-apa pun kita kena terimalah. Kena terima kan? Kena terima semua tu. Pemandu kereta tu sebenarnya dah reject penumpang daripada buku kedua. Kita dah check dengan Grab dan dia memang reject penumpang tersebut pada lalu. So kita syaki bahawa dia seorang. Ayah dia menghabiskan tadi ialah mama, adik sayang mama. Pada petang 17 Ogos 2023, sebuah pesawat ringan terhempas di lebuh raya Gatri berdekatan kawasan perumahan Seksyen U16 di Bandar Elmina Shah Alam. Kejadian tersebut turut tular di media sosial yang memperlihatkan gambar dan video asap hitam di kawasan kejadian. Dalam kejadian sekitar jam 2.40 petang itu, pesawat yang membawa 8 penumpang termasuk 2 juruterbang dilaporkan gagal dikawal sebelum terhempas di Elmina. Pesawat ringan dipercaya jenis Premier One Beechcraft dengan nombor pendaftaran N28JV dengan kapasiti 8 orang penumpang dikatakan dalam perjalanan dari Langkawi ke Subang. Ketua Polis Selangor, Datuk Hussein Omar Han berkata, pesawat berkenaan yang berlepas dari Langkawi sudah diberi kebenaran oleh Menara Kawalan Lapangan Terbang Sultan Abdul Aziz Shah Subang untuk mendarat pada jam 2.40 petang. Namun pesawat berkenaan dilaporkan terhempas 2 minit sebelum dijadualkan untuk mendarat. Ketika terhempas, pesawat berkenaan dilaporkan merempuh sebuah kereta dan sebuah motosikal, masing-masing seorang individu dalam setiap kenderaan. Pada 17 Ogos 2023 sekitar pukul 10.20 malam, Biro Siasatan Kemalangan Udara BSKU berjaya menemui kotak perakam suara kokpit CVR. Pengerusi Jawatan Kuasa Kerajaan Tempatan, Perumahan, Alam Sekitar dan Teknologi Hijau Negeri Pahang, Datuk Seri Johari Harun dilaporkan antara 10 mangsa terkorban. Ketika kejadian, Johari yang juga Ketua UMNO Bahagian Bentong dalam penerbangan dari Langkawi ke Lapangan Terbang Sultan Abdul Aziz Shah. Kematian Johari dikongsi oleh Ahli Parlimen Bentong Yang Safura Osman menerusi ciapan di Twitter sambil berkongsi gambar kenangan dalam mesyuarat bersama Allahyarham. Di samping itu, berdasarkan manifest senarai nama penumpang pesawat, 2 kru pesawat iaitu juruterbang Syahrul Kamal Roslan dan Haikar Aras Abdul Azim. Penumpang pesawat lain pula adalah Khairi Azwan Jamaluddin, Syahrul Amir Omar, Muhammad Naif Fawaz Muhammad Muaidi, Muhammad Taufik Muhammad Zaki dan Idris Abdul Talib Elias Ramali. 2 orang awam ialah Muhammad Hafiz Muhammad Saleh, merupakan seorang penunggang motosikal P-Hailing dan seorang pemandu Grab dikenali Syarapuddin Syahari. Abang saya terbabit dalam nahas pesawat. Ada tak rakan terdekat yang boleh tolong buat pengecaman mayat? Nur Hikmah menitipkan pesanan itu sementara dia sekeluarga dari Sungai Petani Kedah menuju ke Hospital Tengku Ampuan Rahimah Kelang Selangor bagi proses pengecaman mayat abangnya Muhammad Hafiz Muhammad Saleh. Berita pemergian mangsa itu hanya diketahui selepas keluarganya menerima panggilan telefon daripada pihak berkuasa selepas selesai solat maghrib. Muhammad Hafiz yang juga anak sulung daripada 5 beradik itu ada menyatakan hasrat pulang ke kampung bagi membuat persiapan kenduri ketika menghubungi bapanya minggu lalu. Namun Allah lebih menyayanginya. Manakala Nur Syahira adik kepada Komander Brigade Syahrul Amir Omar, Pesara Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM berkata, abang sulung daripada 6 beradik itu ada memaklumkan kepada keluarga bahawa dia turut serta dalam urusan kerja pengerusi jawatan kuasa kerajaan tempatan, perumahan, alam sekitar dan teknologi hijau negeri Pahang Datuk Seri Johari Harun pada Rabu lalu. Arwah cukup teruja berkongsi sebuah foto dalam pesawat itu kerana itu pengalaman pertamanya menaiki pesawat mewah tersebut.
Menurut Nur Syahira, ibunya tinggal berseorangan di Felda Lubuk Merbau, Kuala Nerang, Kedah. Ibunya memberitahu firasatnya mengatakan abangnya terbabit dalam nahas berkenaan kerana tidak dapat dihubungi lagi dengan panggilan telefon. Nur Syahira berkata ibunya meminta video rakaman kemalangan yang tular, namun mereka adik-beradik melarang. Seterusnya, tindakan Allahyarham Syahrul Kamar Roslan, 42 tahun, disifatkan sebagai luar jangkaan oleh abang ipar mangsa. Syed Tahir Syed Muhammad, 39 tahun, apabila memberitahu nombor telefon isterinya kepada seorang rakan seminggu sebelum tragedi, seolah-olah merasakan sesuatu akan terjadi kepada dirinya. Pada hari kejadian, seorang rakan bernama Halim adalah orang pertama memberitahu mengenai nahas terbabit. Sebaik mengetahui kejadian itu, dia dan keluarga bergegas ke lokasi kejadian dan dimaklumkan secara tidak rasmi bahawa Syahrul Kamal antara terkorban. Syed Tahir menyifatkan Syahrul Kamal yang juga bapa kepada empat anak itu sebagai seorang yang periang, penyayang dan disenangi ahli keluarga. Saya ingin maklumkan bahawa pihak polis bersama dengan pihak hospital dan juga pihak Jabatan Kimia Malaysia telah selesai proses-proses postmortem dan juga ujian DNA. Kita pun telah terima ujian DNA hampir ke semua sampel yang dihantar sebelum ni, dan kita pun telah putuskan semalam malam yang semua mangsa yang terlibat dalam nahas itu telah dikenal pasti dan bersedia untuk diserahkan kepada wakil keluarga pada pagi ini. Hilang kawalan, muatan tidak stabil, kerosakan satu enjin atau kegagalan sistem teknikal antara punca menyebabkan pesawat ini terhempas. Hal itu juga mungkin menyebabkan juruterbang tidak menghantar sebarang isyarat kecemasan sebelum pesawat terhempas, sekaligus memberi gambaran nahas berlaku secara mendadak. Bekas Ketua Juruterbang Serantau MAS, Datuk Kapten Nik Ahmad Huzlan Nik Hussein berkata, faktor perubahan mendadak arah angin yang menyebabkan pertambahan beban struktur dinamik pada pesawat juga sangat tipis berlaku. Namun kemungkinan kejadian aneh tidak boleh ditolak. Walaupun cuaca ketika kejadian dilaporkan terang, udara stabil dan jarak penglihatan lebih 10 km. Isu pesawat kehabisan minyak juga tidak timbul dan ini boleh disahkan dari log di Langkawi. Ini kerana letupan dan kebakaran selepas pesawat terhempas bermakna ia masih mempunyai bahan bakar mencukupi untuk mendarat. Difahamkan, pesawat terhempas 2 minit selepas mendapat kebenaran mendarat dan secara lumrahnya kebenaran itu diberi dalam 7 hingga 10 km dari landasan. Ini bermakna pesawat dalam ketinggian antara 1,500 hingga 3,000 kaki ketika kejadian hilang kawalan atau dalam 3 atau 5 minit sebelum mendarat. Jika ia hilang kawalan ketika berada pada aras 20,000 kaki, juruterbang masih mempunyai masa membetulkan keadaan dan berhubung dengan pusat kawalan trafik udara. Namun dalam kejadian ini, ketinggian pesawat pada altitud rendah dan laungan kecemasan media juga tiada. Rakaman video menunjukkan haluan junam maut tidak terkawal, terus impak ke bumi dan terbakar. Impak vertikal atau menegak juga jelas berikutan pesawat berkecai dalam kawasan sekitar 0.4 atau 0.8 hektar. Jenazah pertama mangsa dituntut ahli keluarga pada jam 9.30 pagi 19 Ogos 2023. Jenazah Muhammad Hafiz Muhammad Saleh dibawa ke Masjid Al-Rahimiyah untuk disolatkan sebelum dikebumikan di tanah perkuburan Masjid Al-Huda, Kampung Jerung, Kedah. Mayat pertama yang dikenal pasti itu adalah seorang penunggang piheling. Jenazah diserahkan pada waris iaitu bapa Allahyarham dan diuruskan oleh Jabatan Agama Islam Selangor. Waris dan keluarga Allahyarham Muhammad Hafiz dilihat tiba di perkarangan Jabatan Forensi Hospital Tunku Ampuan Rahimah kira-kira jam 8.15 pagi. Penantian 4 hari oleh keluarga dan waris baki 9 mangsa tragedi pesawat terhempas di Elmina Shah Alam berakhir apabila proses padanan ujian asid dioksiribonukleik DNA selesai dilakukan. Kini, kesemua 9 jenazah sudah sempurna disolatkan dan diserahkan kepada keluarga yang terus setia menanti di perkarangan Jabatan Forensik Hospital Tengku Ampuan Rahimah di Kelang. Keesokannya, pada 20 Ogos 2023, 9 jenazah mangsa lain dikebumikan di lokasi berasingan di Selangor, Kuala Lumpur, Putrajaya,
Pahang dan Perak. Mengikut senarai dikeluarkan Jabatan Agama Islam Selangor, jenazah pengerusi jawatan kuasa kerajaan tempatan, perumahan, alam sekitar dan teknologi hijau Pahang, Datuk Seri Johari Harun dikebumikan di tanah perkuburan Raidatul Sakinah Batu Kef. Jenazah juruterbang pesawat terbabit Syahrul Kamar Roslan dikebumikan di tanah perkuburan Islam Kelangit Gombak. Manakala juruterbang Haikal Aras Abdul Azim disemadikan di tanah perkuburan Islam Prinsin 20 Putrajaya. Sementara itu, jenazah pemandu e-hailing Syarifuddin Sa'ari dikebumikan di tanah perkuburan Islam Bandar Baru Salak Tinggi Sepang. Manakala penumpang pesawat Muhammad Naim Fawaz Muhammad Muadi di tanah perkuburan Islam Sungai Kantan Kajang dan Muhammad Taufik Muhammad Zaki di tanah perkuburan Islam UK Perdana Kuala Lumpur. Dua penumpang pesawat dikebumikan di Pahang, iaitu Khairi Azwan Jamaluddin Tanah Perkuburan Islam Fedah Mempaga 1, manakala Idris Abdul Talib Elayah Ramali di Tanah Perkuburan Islam Barak Benus Bentong. Jenazah seorang lagi penumpang pesawat Syahrul Amir Omar dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Manjung Perak. Tiada nyawa yang kekal untuk selamanya. Sedih, duka cita pasti akan menyelubungi waris. Tetapi ketahuilah mereka semua sudah berada di jalan takdir yang telah ditetapkan. Kumpulan DMD dengan rendah hati mengucapkan salam takziah kepada semua keluarga waris. Semoga Allah SWT mengampuni segala dosa-dosa mereka semua dan ditempatkan mereka dalam kalangan orang-orang yang beriman. Amin amin ya Rabbal Alamin. Al-Fatihah. Sekian, terima kasih.